Assalamualaikum semua. Ni dia tengku butang. Baru terima barang daripada Jaya Grocer. Dia ada runner dia hantar barang ni. Tengku butang order online ya. Tengku butang malas lah nak keluar. Lagi pun tengku butang punya transport problem. Nak minta Habib belikan pun Habib selalu sibuk. Dia ada hal lain selepas kerja. So tengku butang order online je lah. Ni dia untuk Haras. Unsalted butter. Nama Anchor. Sebab tengku butang nak letak dekat roti bagi Haras makan. Ni cheese slice ni. Makan dengan roti juga. Ni perfect Italiano mozzarella traditional grated. Ini memang tengku butang selalu beli yang inilah kalau nak buat pizza ke apa kan. So senang sangat beli dekat Jaya Grocer ni. Untuk pembelian pertama free delivery. Jom shopping online Jaya Grocer.